Ready? Ready? Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Down. Up. Right. Down. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Go, let's go. Up. Down. Up. Down. Up. Down. On va te faire un même. Up. Down.
Down. Yo, show me this and go. Up. This and go. Down. Up. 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 Down. Let's go. Up. Down. Hold, hold. Up. Down. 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 Up. Down. Up. Let's go, guys. Down. Up. Down. Up. Down. Hold it! Hold it! Up. Down. Let's get it. Up. Down. Oh,
This cannon. Up. Down. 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 Go down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Okay, let's see.